Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. So, Alhamdulillah setinggi-tinggi kesyukuran ke Allah Subhanahuwataala kerana dengan limpah kurnianya kita dapat bersama-sama di dalam siaran YouTube Live TV Lembaga Kaunselor ini dalam membincangkan topik yang berkaitan mengurus tekanan emosi dan produktiviti dalam program sokongan kesihatan mental semasa pandemik oleh lembaga kaunselor Malaysia Kementerian Pembangunan Wanita Keluarga dan Masyarakat alhamdulillah di kesempatan ini saya juga mengucapkan syabas tahniah dan terima kasih kepada lembaga kaunselor dan semua agensi di bawah Kementerian Pembangunan Wanita Keluarga dan Masyarakat Kementerian pembangunan wanita, keluarga dan masyarakat dan semua pihak yang terlibat dalam menjayakan program ini. terima kasih juga kepada rakan-rakan kaunselor berdaftar dan semua penonton-penonton ahli-ahli masyarakat yang mengikuti program ini ya. So saudara-saudari sidang penonton sekalian pada hari ini saya akan berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan saudara-saudari semua berkaitan dengan mengurus tekanan emosi dan produktiviti. Krisis kalau kita lihat secara umumnya krisis semasa ini adalah krisis pandemik COVID-19 yang mendatangkan impak yang besar kepada kita semua kepada segenap lapisan masyarakat, terutamanya mereka yang mungkin mempunyai isu-isu yang berkaitan dengan kesihatan mental. Dan inilah yang kita lihat secara umumnya sesuatu krisis itu akan memberi impak kepada setiap individu. Bagi krisis semasa yang kita hadapi ini iaitu pandemik COVID-19 sudah semestinya mendatangkan impak yang besar kepada mungkin kepada saya kepada segenap lapisan masyarakat yang lain ya kepada kita semua terutamanya bagi mereka yang saya katakan tadi yang mungkin ada isu-isu yang berkaitan dengan kesihatan mental isu-isu yang berkaitan dengan penyakit mental isu-isu yang berkaitan dengan lain-lain ya yang perlu kita hadapi ya dan uh, perkara ini uh, kalau kita tidak ditangani dengan sempurna uh, Dia akan memberi impak yang negatif eh. Bukan sahaja kepada individu itu sendiri Tetapi impak yang negatif kepada masyarakat uh, secara uh, keseluruhannya uh, Seperti uh, kita, kita tengok uh, dari segi pening ke peningkatan uh, Masalah uh, psikosoial di dalam komuniti uh, uh, Seperti kemurungan yang membawa kepada isu-isu lain ya, yang berkaitan dengan uh, kesejahteraan hidup uh, Dan pelbagai uh, masalah yang lain uh. Tekanan yang uh, dialami ini uh, Seperti yang saya katakan tadi Bukan sahaja memberi kesan uh, kepada individu Tetapi keluarga uh, mereka dan juga komuniti uh, secara keseluruhannya Oleh itu uh, saya ingin uh, mengajak uh, tuan-tuan, puan-puan Uh, saudara-saudari penonton agar kita sama-sama uh, uh, berusaha uh, untuk menguruskan uh, tekanan emosi ini uh, dengan baik. Uh, di mana uh, tekanan emosi ini perlulah kita uruskan sebaik mungkin uh, agar uh, produktiviti dalam kehidupan peribadi uh, mahupun kerjaya kita uh, berada uh, di tahap yang uh, yang yang optimum. Uh. Saya juga uh, ingin uh, mengajak tuan-tuan uh, dan puan-puan untuk kita uh, sepintas lalu uh, memahami uh, apa yang uh, dikatakan dengan uh, kesihatan mental itu sendiri. Uh. So, kalau uh, secara umumnya, apabila kita berbincang, uh, kita berbicara uh, berkaitan dengan kesihatan mental. Uh, kesihatan mental ini adalah uh, keadaan uh, di mana uh, seseorang individu iaitu kita, menyedari potensi yang kita ada. Kita juga boleh berdaya tindak iaitu yang kita katakan bagaimana kita nak menangani isu-isu yang kita hadapi ataupun boleh berdaya tindak terhadap stres kehidupan seharian kita. Dan seterusnya, kita boleh bekerja dengan produktif dan kita juga boleh menyumbang kepada masyarakat dan inilah yang dikatakan secara umumnya tentang kesihatan mental Di mana kepada individu ataupun kepada mereka yang mempunyai kesihatan mental yang baik Ini adalah mereka juga mereka atau kita ataupun individu itu Yang pertama dia selesa dengan diri sendiri Dia juga selesa dengan orang lain Dan dia boleh menerima cabaran kehidupan sehari-harian persoalannya eh kalau kita bincang di sini eh kenapa kesihatan mental itu penting ya. kesihatan mental itu penting. Yang pertamanya a dia penting untuk membentuk identiti diri seseorang individu. Di mana ini akan membantu individu mencapai potensi diri dan seterusnya bagi remaja, bagi kanak-kanak, dia merupakan satu persediaan awal lah, persediaan yang akan dihadapi di dalam cabaran-cabaran apabila mereka meningkat ke alam dewasa. Dan inilah dari segi kekeluargaan pula, kesihatan mental yang optimum ini akan menjamin mungkin dari segi gaya ke ibu bapa yang efektif, mungkin menjamin yang kita fokus kepada keharmonian di dalam perkahwinan, keharmonian di dalam keluarga. Dan bagi individu yang mempunyai kesihatan mental yang baik juga, mereka ini, individu ini boleh menangani cabaran-cabaran bukan sahaja cabaran yang berlaku di rumah tetapi cabaran-cabaran yang berlaku di tempat kerja. Dan inilah yang kita kata apabila individu yang punya kesihatan mental yang baik, dia akan seronok mencapai cara bekerja yang sihat, Strono untuk bekerja dapat memupukkan hubungan dengan rakan-rakan sekerja dengan yang dengan baik dan inilah yang dikatakan kita mempunyai produktiviti yang baik sebagai seorang pekerja ya mahu pun di mana-mana bekerja sendiri bekerja dengan agensi-agensi ataupun mungkin kita bekerja bekerja kerajaan mungkin kita seorang guru mungkin kita apa-apa saja peranan kita di dalam kerjaya dan kesihatan mental itu penting juga untuk membolehkan setiap individu itu berdikari dan sentiasa sentiasa meningkatkan kualiti ya sentiasa meningkatkan kualiti kehidupan mereka insyaallah saudara-saudari sidang penonton dan rakan-rakan semua Uh, apabila kita uh, membincangkan isu-isu uh, yang berkaitan dengan uh, sokongan psikologi uh, sepanjang pandemik Covid-19 ini isu-isu uh, berkaitan dengan mengurus emosi uh, dan produktiviti kita dan uh, saya ingin mengajak tuan-tuan uh, dan puan-puan untuk kita uh, secara sepintas lalu untuk kita melihat tanda-tanda uh, atau simptom-simptom yang berkaitan dengan isu-isu ataupun masalah yang kita katakan isu-isu berkaitan dengan kesihatan mental lah sebagai contohnya apabila kita berubah dari segi keadaan bukan setakat keadaan fizikal kita dan juga keadaan pemikiran dan emosi kita sebagai contoh apabila kita rasa mudah marah kita rasa mudah meradang dan terdapat keresahan-keresahan yang agak teruk di dalam diri kita. Itu adalah simptom-simptom yang kita sebut. Tanda-tanda yang kita mengalami isu-isu yang berkaitan dengan kesihatan mental ini. Dan mungkin yang saya juga lihat kadang-kadang kita cepat letih, rasa mudah lesu ataupun kita ada Perasaan, kerisauan yang yang berlebihan, yang berlebihan, dan perubahan dari segi selera makan, perubahan dari segi personaliti kita yang ketara dan kita sudah kurang berminat, ataupun perkara yang agak-agak membimbangkan terlintas juga kita berfikir, ataupun ada juga rakan-rakan kita tentang berfikir untuk membunuh diri dan sebagainya. Itu adalah perkara simptom-simptom yang agak. Yang agak uh, agak agak uh, uh, critical yang kita harus sama-sama berikan perhatian, dan juga selain daripada yang uh, saya katakan itu juga kita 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 uh, mohon sabar kita dapat check juga diri kita di mana uh, inilah yang dikatakan simptom-simptom yang kita harus uh, sedar. Uh, sebagai contoh yang saya simpulkan tadi yang saya katakan tadi adalah apabila kita mula uh, merasa kesedihan yang berpanjangan. Okay, itu adalah simptom-simptom ataupun tanda-tanda yang kita mengalami tekanan. mungkin kita merasa seolah-olah kita sudah tiada harapan untuk masa hadapan. Itu juga adalah tanda-tanda yang kita mengalami tekanan nah ataupun mengalami simptom-simptom kemurungan nah. yang ketiga yang kita kata yang kita kita mungkin kita rasa diri kita seseorang yang gagal lah, gagal sepenuhnya. Apa yang berlaku itu disebabkan kita rasa sangat bersalah. Itu adalah simptom-simptom yang ada. Inilah yang kita nak sama-sama saudara-saudari sidang penonton sekalian untuk sama-sama kita semak balik apa yang berlaku di dalam diri kita sehari-harian dan juga mungkin rakan-rakan kita adik-adik beradik kita, ahli keluarga kita, dia yang mana seterusnya simptom-simptom yang lain yang saya katakan adalah mungkin kita rasa bersalah secara berterusan. Kita sentiasa menyalahkan diri kita. Merasakan seolah-olah diri kita ini dihukum. Apa yang berlaku kat kita, kita kata inilah hukuman yang yang, yang Tuhan bagi kat kita. Itu adalah simptom-simptom yang kita mengalami kemurungan, yang kita mengalami tekanan. Dan kita rasa, kita sudah rasa tidak suka pada diri sendiri. Itu juga merupakan satu simptom dan kita mungkin eh sentiasa menyalahkan diri sendiri tentang sesuatu perkara yang buruk yang berlaku eh kita mungkin mudah menangis walaupun berkaitan dengan isu-isu kecil ataupun kita mudah menangis walau mudah tersentuh mudah tersentuh hilang eh hilang minat tentang perkara-perkara yang biasa kita laksanakan dan dalam masa yang sama eh apabila kita ingin membuat keputusan kita sukar untuk membuat Keputusan dan kita rasa uh, Diri kita sudah tidak Tidak berguna Dan lain-lain simptom dari segi fizikal Yang kita harus sedar juga bahawa Kadang-kadang uh, kita rasa cepat Terlalu cepat letih Sukar untuk tidur Atau tidur ber, berlebihan ya. Dan mudah marah ya. Dan berubah selera makan Sama ada uh, Biasanya kita uh, Mungkin kita berubah Kita sudah tidak ada selera makan lagi Ataupun kita makan terlalu terlalu ataupun makan terlalu berlebihan itu juga menunjukkan ada simptom-simptom ataupun tanda-tanda yang kita mengalami tekanan dan akhirnya juga mungkin kita sukar untuk kita fokus kita sukar untuk melakukan fokus kepada tugas-tugas yang kita yang kita perlu yang kita perlu laksanakan. Inilah yang dikatakan apabila kita tidak uruskan stres kita, kita tidak uruskan emosi kita itu, dia akan memberi, menjejaskan produktiviti, produktiviti hidup kita, produktiviti di dalam kerjaya kita. Saudara-saudari sidang penonton yang diramati Allah sekalian, kita juga, apabila kita berbicara, kita berbincang dengan stres dan produktiviti, ya. Saya tidak katakan bahawa stres itu tidak untung ya di dalam kehidupan kita. Apa yang kita lihat dari segi kajian, teori-teori yang menunjukkan bahawa stres yang optimum itu akan memberi produktiviti yang yang optimum. Tetapi uh, stres yang berlebihan yang tidak dapat diuruskan akan mengurangkan, akan menyebabkan seseorang itu uh, uh, rasa risau dan akan menurunkan produktiviti. Uh, terutamanya kalau kita, kita kaitkan di antara uh, tekanan, stres, uh, emosi yang tidak dapat diuruskan dengan baik uh, dan juga uh, kaitannya dengan kebolehan kita untuk berdaya tindak eh, ataupun kebolehan kita untuk cope dengan sesuatu isu yang kita hadapi, ya. Okey, kalau kita lihat tekanan yang optimum dengan kebolehan ability kita ataupun kebolehan kita untuk berdaya tindak berdaya tindak dengan optimum, maka kita akan dapat menghasilkan produktiviti di dalam kerja kita, produktiviti kita, di dalam kehidupan seharian kita juga secara secara optimum. Saya ingin juga mengajak tuan-tuan dan puan-puan untuk melihat, memahami stres itu sendiri. Okay, apa yang apa yang kita tengok dekat sini ya? Stres ini kita dapat kategorikan kepada tiga kategori ya. Yang pertama yang saya dapat uh, simpulkan bahawa uh, satu, stres yang positif. Okay. Stres yang positif bermaksud stres yang optimum uh, yang membantu meningkatkan produktiviti kita secara optimum. Yang kedua, stres yang kita boleh bertoleransi dengan dia. Okey, kita boleh adapt uh, adaptasi dengan dia dan biasanya pada peringkat ini stres ini dia tidak membantu uh, untuk meningkatkan lagi produktiviti tetapi dalam masa yang sama dia tidak merosakkan kita. Apa yang saya nak fokus ya, uh, juga yang kita katakan stres yang dikatakan sudah menjadi toksik. Okey. Uh, stres yang terlalu tinggi yang uh, berkaitan jika dengan uh, berkaitan dengan daya tindak yang rendah maka individu itu sudah tidak dapat ah yang tidak dapat untuk menanganinya dengan baik jika ini berlaku secara berterusan ah dengan kemahiran daya tindak yang kurang stres yang berlebihan tidak dapat diuruskan dengan baik mengganggu emosi mungkin kestabilan hidup kestabilan diri dan inilah yang dikatakan sudah menjadi toksik di dalam kita, diri kita jika kita tidak dapat uruskan dengan baik dia akan mengurangkan produktiviti atau mengganggu produktiviti seharian di dalam kehidupan kita sama ada produktiviti di dalam kehidupan personal peribadi kita dan juga dia akan mengganggu produktiviti di dalam kerjaya ataupun pekerjaan pekerjaan kita oleh itu, tuan-tuan dan puan-puan uh, sidang, uh, penonton yang uh, saya hormati sekalian, uh, di dalam uh, kita menguruskan uh, emosi kita uh, untuk kita memastikan produktiviti di dalam kehidupan seharian kita itu optimum, produktiviti dalam kita kerja-bekerja itu optimum, maka uh, kita juga harus uh, uh, mengetahui ataupun kita belajar, uh, bagaimana kita menangani menguruskan stres kita dengan dengan baik bagaimana kita dapat menguruskan stres kita dengan optimum bagaimana kita dapat menguruskan stres kita dengan dengan bijak eh di mana kalau kita Uh, rumuskan bahawa uh, stres itu adalah daya tindak ataupun tindak balas yang berlaku kepada uh, badan kita secara fizikal uh, dia akan memberi impak uh, kepada emosi kita perasaan kita dan juga mental lah uh, mental mental kita sendiri ya. Uh, biasanya uh, kalau kita uh, kita kaji kita lihat balik uh, kenapa uh, agaknya kita kita stres satu uh, yang pertama sudah semestinya diri kita sendiri di mana Uh, mungkin harapan yang kita letakkan terhadap sesuatu perkara itu terlalu tinggi. Bukan saya kita bukan saya kata kita tidak boleh memberi ataupun meletakkan harapan yang terlalu tinggi, tetapi uh, apa saja yang kita buat uh, haruslah uh, realistik ya. Tidak ada uh, mungkin sesuatu perkara yang sukar ataupun sesuatu perkara yang tidak logik untuk kita capai. Okey, maka kita kena pertimbangkan balik, uh, meletakkan balik uh, harapan kita uh, dengan keadaan dengan kemampuan yang kita yang kita ada. Mungkin uh, kita uh, diuji ya, mengalami isu-isu yang berkaitan dengan uh, keluarga, isu-isu yang berkaitan dengan uh, konflik di dalam rumah tangga, isu-isu berkaitan dengan uh, keuangan, isu-isu yang berkaitan dengan tragedi yang kita uh, tidak mahu. Ya. Maka ini juga akan memberi impak ya, kepada uh, emosi seseorang itu sendiri. Ya. Begitu juga kalau kita lihat dari segi beban beban dari segi pekerjaan yang kita tidak dapat uruskan dengan baik dia juga akan memberi impak kepada kepada kehidupan stres ataupun tekanan yang kita alami dan begitu juga dengan lain-lain yang kita kata mungkin konflik berlaku dengan rakan sekerja dengan rakan-rakan baik kita sahabat kita dan macam-macam lagilah di dalam ujian-ujian yang ada Uh, dalam kehidupan kita. Okay, uh, so apa-apa yang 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 harus kita lakukan? Nah, uh, itu yang yang uh, dapat saya kongsikan pertama sekali uh, sudah semestinya uh, kita kata mudah untuk kita cakap, tetapi mungkin sukar untuk untuk kita lakukan. Ataupun uh, apa yang lebih penting kita kena berusaha untuk lakukan. Nah, uh. iaitu yang pertama yang kita kata uh, kita Uh, kita, berkongsi, eh? kita berkongsi, kalau kita ada isu, sesuatu kesukaran yang kita hadapi kita berkongsi perasaan kita, kita belajar lah, untuk menerima kita belajar untuk uh, bersyukur, uh, kita boleh juga uh, melakukan aktiviti-aktiviti fizikal yang lain seperti uh, mungkin kita kata bersenam, beriadah dan juga kita belajar, lah. uh, ajar diri kita untuk kita sentiasa Uh, berfikiran uh, positif So dalam masa yang sama uh, kita juga perlu meluangkan masa untuk diri sendiri. Yang kita katakan uh, me time ataupun kita ambil masa untuk diri kita sendiri, kita ambil masa melaksanakan uh, untuk kita lakukan hobi yang kita, yang kita yang kita yang kita yang kita tahu kita sentiasa bergaul, kita sentiasa ber, berada di dalam uh, kalangan rakan-rakan kita. Uh, yang yang positif. Eh. Bila kita berada di dalam di dalam kalangan rakan-rakan kita yang positif, insya Allah uh, persekitaran yang positif itu akan memberi impak eh, yang positif uh, kepada uh, diri kita uh, sendiri. Eh, insya Allah. Tuan-tuan dan puan-puan, uh, saudara-saudari. Uh, sidang penonton yang uh, saya hormati, yang saya hargai sekalian. Uh, um, ada satu pepatah yang uh, saya uh, mungkin uh, uh, ingin berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan uh, pada hari ini yang mungkin boleh digunakan. Uh, iaitu yang kita kata, uh, kita ingatkan diri kita uh, hidup sejahtera, uh, hidup sejahtera uh, bukan kecewa. Uh, di mana saya ingin berkongsi satu pepatah yang dikongsikan oleh seorang ahli psikologi uh, yang bernama Viktor Frankl di dalam bukunya yang bertajuk A Man's Search for Meaning. Okay, iaitu a uh, uh, yang dikongsikan ya uh, yang dikongsikan di dalam buku beliau itu uh, apa yang dikatakan uh, when we are no longer able to change a situation we are challenged to change ourselves uh. ini bermaksud uh, apabila kita sudah uh, tidak mampu untuk mengubah situasi uh, yang berlaku maka kita hendaklah eh, mencabar diri kita untuk me me melakukan perubahan kepada diri kita. Ini bermaksud, eh, ini bermaksud eh, di dalam kita memastikan bahawa kehidupan kita eh, sentiasa sejahtera, kehidupan kita sentiasa produktif. Kita perlulah belajar untuk kita beradaptasi. Kita perlu belajar untuk menyesuaikan diri dengan perubahan-perubahan yang berlaku di dalam dunia kehidupan eh, kita sehari-harian ini, ya. Eh. Sebab itu kita juga perlu menambah kemahiran-kemahiran daya tindak kita Ataupun yang kita sebut coping skills Sebab ini penting untuk kita sama-sama kuasai Di mana apabila kita mempunyai kemahiran daya tindak yang baik Kita boleh menguruskan, kita boleh hadapi, kita mempunyai ketahanan diri yang baik Maka kita insyaAllah dapat uruskan isu-isu yang berlaku di dalam kehidupan kita ini Dengan sebaik-sebaik mungkin insyaallah itu yang kita kita sama-sama kita sama-sama saudara-saudari uh, sidang penonton sekalian saya juga ingin berkongsi uh, tentang uh, perkara yang telah ataupun uh, program yang uh, diketengahkan uh, oleh uh, Kementerian Kesihatan Malaysia iaitu yang disebut sebagai Let's Talks program ini uh, di mana um, kita melihat bahawa berkongsi sesuatu isu itu adalah penting ya, untuk kita menghadapi kesukaran. Ya. Di mana kalau kita lihat ya, kesukaran, kegusaran di dalam kehidupan sehari-harian, pun kita hadapinya, maka kita carilah kan. Ya saya mengajak tuan-tuan kita carilah rakan-rakan kita yang positif saudara-saudara mara kita yang positif untuk kita berkongsi isu-isu yang kita kita hadapi ya sebab apa sebab perkongsian dengan individu yang betul ini tidak setidak-tidaknya akan membantu kita meredakan sedikit sebanyak tekanan yang kita yang kita hadapi ya ke okay, beberapa tips ya, berkaitan dengan dengan kempen ini yang dah boleh dijadikan ya, panduan kepada kita yang sama-sama -sama, ya. yang pertama jika kita ada isu kita ada masalah kita ada perkara-perkara yang sukar yang kita hadapi dalam kehidupan kita yang pertama kita berkongsi masalah kita dengan orang yang kita percaya eh ya. berkongsi masalah kita dengan orang kita percaya yang kedua kita dapatkan bantuan ya. Yang ketiga, kalau rakan-rakan kita, kita berkongsi dengan kita, kita mendengar ya, tanpa menghukum, ya, iaitu kita belajar untuk menjadi pendengar yang yang baik. Ya. Belajar untuk menjadi pendengar yang baik. Dan sudah semestinya apa yang penting juga kita perlu tahu ya, dapatkan maklumat, dapatkan informasi yang betul untuk supaya kita tahu di mana untuk kita dapatkan. Bantuan di mana kita untuk kita dapatkan pertolongan. Seperti yang mana kita lihat kalau di Kementerian Pembangunan Wanita Keluarga dan Masyarakat kita ada talian kasih 15999 yang tuan-tuan dan puan-puan saudara-saudari penonton sekalian boleh menghubungi jika ada isu-isu yang akan yang boleh yang perlu dikongsikan. Insyaallah. Eh. Dan uh, kita tahu uh, tahun uh, 2020 dan 2021 ini uh, merupakan tahun yang sangat mencabar kepada kita kerana uh, semua rakyat terkesan uh, secara psikologi dan emosi dengan keadaan uh, yang tidak menentu ini di mana ada uh, keadaan pandemik uh, wabak COVID-19 uh, uh, COVID ini. Uh dan uh, alhamdulillah di kalau saya ingin berkongsi sedikit sebanyak di kementerian ya, pembangunan wanita keluarga uh, dan masyarakat dah uh, melalui talian kasih eh uh, sentiasa membantu uh, terutamanya di dalam memberikan sokongan uh, psikologi uh, secara uh, berterusan dah uh dan sokongan, sokongan psikologi berterusan ini uh, adalah uh, penting untuk untuk uh, kita semua untuk semua pihak yang memerlukan, untuk rakan-rakan saudara-saudari penonton memerlukan, uh, di dalam uh, kita membantu menghadapi situasi yang yang sukar ini ya eh. dan saudara-saudari uh, penonton uh, uh, dan juga rakan-rakan semua eh, boleh uh, menghubungi uh, talian kasih 1599 atau memberi maklumat ini kepada pelajar-pelajar tuan-tuan, kepada rakan-rakan, saudara mara dan sebagainya Jika ada isu-isu yang ingin dikongsikan, boleh menghubungi talian kasir 15999 Untuk berkongsi isu saudara-saudari dengan sukarelawan kaunselor berdaftar kita Di mana Alhamdulillah saya juga memajakkan kesyukuran di mana sukarelawan kaunselor berdaftar dengan lembaga kaunselor di bawah kementerian pembangunan wanita, keluarga dan masyarakat insyaAllah akan membantu memberi bantuan sokongan psikologi kepada individu yang yang memerlukan dan inilah yang dikatakan perkhidmatan bantuan sokongan psikologi ini adalah satu inisiatif yang begitu baik, inisiatif yang begitu besar yang kita dapat sama-sama Uh, menguruskan isu-isu uh, berkaitan psikologi atau emosi uh, terutamanya uh, semasa uh, sepanjang uh, pandemik uh, COVID COVID-19 ini uh. ya. Okay. sepanjang COVID-19 ini uh, dan uh, saya harapkan um, kita semua dapat membantu menangani isu-isu uh, yang berkaitan dengan uh, ke kebimbangan, isu-isu yang berkaitan dengan kemurungan uh, akibat uh, daripada tekanan yang berlaku sepanjang pandemik Covid 19 ini insyaallah So melalui untuk makluman saudara-saudari rakan-rakan sidang penonton sekalian melalui talian ini pemanggil boleh mendapatkan maklumat yang diperlukan daripada kaunselor dan insyaallah intervensi yang diberikan oleh kaunselor dapat menenangkan pemanggil serta mengurangkan tekanan dan dapat membuka pandangan baharu eh dalam uh, menangani isu-isu yang yang dihadapi ya. Eh. So dalam uh, keadaan pandemik ini uh, kita tahu ramai di antara kita terjejas eh, di dalam kehidupan di musim-musim yang mencabar ini ya. Eh. Dan uh, saya juga uh, mengajak tuan-tuan dan puan-puan uh, untuk uh, kita sama-sama belajar uh, untuk meningkatkan ketahanan diri uh, uh, dalam kita mengharungi liku-liku Uh, kehidupan yang mencabar ini. Saya faham, uh, sudah semestinya kita uh, semua uh, agak gusar ataupun tertekan dengan situasi yang berlaku ini. Uh. Dan uh, Alhamdulillah kita juga uh, bersyukur uh, yang uh, pihak kerajaan uh, telah sedaya upaya di dalam membantu, membantu uh, memastikan uh, supaya uh, masyarakat uh, dapat meneruskan kehidupan dengan sebaik mungkin dengan memberi pelbagai inisiatif eh saya ingin berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan pada -puan pada pada hari ini iaitu satu pepatah yang mengatakan there is always a rainbow after the rain so harapan ah positif kita adalah sangat penting ya dan harapan positif kita ini terhadap sesuatu uh, penting ya, bagi kita uh, dapat uh, terus mengharungi uh, situasi uh, sukar ini ya dan juga uh, sudah semestinya sedaya upaya untuk mencari alternatif yang ada dan sedaya upaya untuk beradaptasi dengan keadaan uh, semasa ya so dalam masa yang sama uh, kita haruslah uh, berusaha eh uh, sedaya upaya kita di dalam menangani isu yang kita hadapi dengan penuh kesabaran dan rasa rasa kesyukuran insyaallah ya saudara-saudari tuan-tuan dan puan-puan sekalian uh, apa apa yang apa yang saya dapat berkongsi juga yang kita dapat kita lihat uh, di sini kemahiran eh uh, seseorang individu uh, di dalam membuat perubahan dan penyesuaian terhadap sesuatu isu yang berlaku di dalam kehidupan adalah uh, sangat penting ya uh. saya tahu ia bukanlah suatu perkara yang mudah eh tetapi apabila kita mempunyai pemikiran yang lebih positif kita mempunyai uh, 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 tanggapan ataupun kita sentiasa bersangka baik eh kita belajar menerima sesuatu keadaan yang berlaku dengan lebih rasional dan inilah yang dikatakan suatu tindakan yang akan memberi impak yang lebih baik uh, terutamanya kepada ah uh, kesihatan uh, mental kita insyaallah Tuan-tuan saudara-saudari -tuan, uh, penonton yang uh, dirahmati uh, Allah Subhanahu Wa Taala sekalian uh, Saya juga uh, ingin uh, mengajak tuan-tuan dan puan-puan uh, termasuk diri saya dan masyarakat semua uh, untuk kita sama-sama uh, bersyukur dengan apa yang Tuhan anugerahkan kepada kita uh. Saya yakin uh, sudah semestinya ada sesuatu kebaikan yang kita akan perolehi ya uh, setelah kita mengharungi sesuatu cabaran dengan uh, penuh kesabaran dan rasa kesyukuran. Selain masyarakat terjejas, barisan hadapan tidak terkecuali tertekan apabila mereka terpaksa bekerja tanpa mengira waktu. Kita sama samalah eh, sentiasa mendoakan agar mereka terus kuat, mereka terus bersemangat untuk dan terus berjuang sebagai barisan hadapan demi negara kita yang tercinta insyaallah tuan-tuan -puan dan puan-puan rakan-rakan saya semua sidang penonton sekalian ya tapi bila kita berbicara tentang tekanan mental tekanan mental bukanlah sesuatu yang memalukan dan menjatuhkan maruah dan individu ini memerlukan bantuan kita semua hurullah bantuan dengan menjadi mendengar yang baik, sentiasa bertanya khabar dan juga hulurkan bantuan seikhlas mungkin. Jangan kita pinggirkan mereka, jangan kita pinggirkan saudara-saudara kita, jangan kita pinggirkan rakan-rakan kita. So, bantuan yang segera yang diberikan adalah penting sebab bantuan yang segera akan mengurangkan penderitaan saudara kita insyaAllah. Dan harapan saya, pesanan dan harapan saya kepada mereka yang menghadapi tekanan agar tidak perlu memendam rasa tetapi mendapatkan perkhidmatan untuk membantu menstabilkan emosi kita menstabilkan emosi berkongsilah perasaan dengan rakan yang positif dapatkan juga pertolongan profesional agar kita sentiasa tenang teguh dan sentiasa kuat dalam menghadapi pelbagai situasi dan cabaran dalam kehidupan Dan ini penting ya bagi memastikan emosi kita sentiasa stabil Emosi kita sentiasa stabil dan sejahtera. Emosi dan minda yang sejahtera akan memberi impak yang positif eh, kepada kesejahteraan mental dan kefungsian hidup kita yang optimum. Seterusnya, eh, akan meningkatkan produktiviti hidup kita. Sama ada produktiviti di dalam kehidupan personal Dan produktiviti kita dalam pekerjaan kita insyaAllah Sekian uh, saya sahaja, persekian sahaja uh, perkongsian saya pada hari ini uh, Saya uh, memohon maaf jika ada tersalah dan tersilap serta uh, terkasar bahasa InsyaAllah uh, kita jumpa lagi dalam siaran-siaran yang akan datang yang akan berlangsung, yang akan kita berkongsikan sama-sama tips-tips dan juga perkara-perkara yang sama-sama kita dapat memberi kesan yang positif di dalam kita mengharungi kehidupan kita sehari-hari. Sekian saja untuk hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera.